Kalau nak pergi Rita Spa, naik basikal, ni geng-geng basikal, jangan lupa bawa pomen. Ada pomen. Ada pomen. Okey, di kilometer 43 ada kedai basikal di sini. Jadi siapa yang ada masalah basikal boleh berhenti follow my IG. Triple charge triple charge from agent. Triple charge from us. Follow IG Josiah Ahenanya and juga I'm a Redo Airways. Redo. So dia Redo je lah. Dia Redo, dia Redo je lah. Basikal siapa? Ania. Batu paku semua dia langgar. Tapi memang kan yang I nak beli yang apa relay tu, yang itu bukan ni kan? Bukan carbon. Bukan carbon kan? Oh, tu boleh tak tu buat-buat naik tu? Macam mana? Okay, murah dia bagi. RM9,000. Nak bagi tahu orang ke berapa basikal basikal you ni? Tak apa-apa. Habis tu nak beli basikal lagi buat apa? Kenapa pun ambil video? Basikal ni? Laju. Tak, yang itu saya nak buat lasak-lasak. Helmet dah Malaysia punya ranking. Lambat naik, lagi. Lambat. Naik, boleh. Ni. Tak apa dia buat tu. Tak apa dia buat. Dia tanam. Dia tanam apa tu? Dia tanam apa tu? Pasang sumbu apa tu? Maknanya selama ni you kat sini, you pun guna-gunakan I kat sini. Oh, dia sangat tinggi. Ambil gambar apa? Ni gambar ni mai. Ai bagi kat you minta kecam. Tak yang buat masalah sini, yang situ kena. Ya. Kau belakang. Kau belakang happy muka. Senang ke saya ni? Dream senang. Ya ke mai? Urut je. Ai tak pakai ni. Tak pakai ni pun. Kau kena pakai tu. Pakai ni. Oh, tu yang bercinta. Kadang bukan dua, tiga. Dia urut-urut bawah standard tu. Kan tiga. Tak masuk yang tube tu. Ha. Sekarang ni kita berada di kilometer 185. Kita belajar. Daripada Karas 18 ribu meter arah laut. Kita ada masalah. Saya pamcem. Pamcem? Pamcem. Pamcet? Pamcem. Kolesterol. Ya, ini sekarang acara menaikkan urat tangan Acara menaikkan urat tangan. Habis yang ni bawa balik lah. Aman? Yang ni bawa balik. Ni? Ha. Untuk? Buat sendal-sendal pintu. Sendal pintu ke ikat? Oh, ikat basikal boleh. Kita tak boleh buang dekat sini kan? Kita kena bawa balik lah. Ha? Motor sampah. Sebab ada foreman. Belakang foreman. Ni Marshall. Ni Marshall. Ni foreman. Foreman ada assist. Dah IG lah sekarang. Bocor ke? Dah ke? Lagi. Belum krem tangan tak okey. Krem tangan baru dah jalan. Sesi. Okey. Alright. Sesi menaikkan urat tangan. Ini dia. Mau pikul lah. Cakap kayu apa body pun dapat lah. Saya, apa body, lower, masalah. Siap dia ni. Dia jangan letak benda tu pressure. Kau main kosong lah. Jangan letak pressure. Macam air naik tadi. Kita pula mental benda tu. Atas nampak benda tinggi. Dah sampai matilah aku. Dating Spa. Okay. Yang ni bukan Spa reunion dia tu dah tak ada hari Jumaat. Kita begini hari Ahad. So, di Spa kita dah tawan.
kita tawan pula nanti. Beres. Kaki krem. Kaki krem? Tangan pam kaki krem. Tangan pam kaki krem. Macam. Aduh. Lagi. Okay guys. All the best. Siapa yang tak try lagi genting bersepah ni, boleh try. Sepah dah naik, turun sepah. Genting sepah boleh naik, turun hati-hati takut bersepah. Okay? Right, thank you guys. Selamat beramal. Kita masuk break dish. Masuk. Ambil chin yang atas. Yeah, ambil chin yang atas. Letak kat sini. Ni chin ni, taruh kat ujung sekali. Mbak, yang ujung sekali ni. Mbak. Okay, dah masuk. Masuk dish. Vital. Depan pula terbuka. Ha, depan ni tertarik. Kita. So, kita pasang balik tayar. Kita boleh jalan. Depan. Hilang. Boleh. Sangat. Tak boleh. Ini line kang, line mountain bike dia lain. Okey. Dah kau team, jom kita chow senchi. Kita. Nanti kayulah.